Sehari selepas angkat sumpah, Anwar harap parlimen dibubar. Setiausaha Agong UMNO berharap parlimen dibubarkan segera agar kerajaan baru dapat dibentuk melalui pintu depan. Dua hari selepas kabinet baru diumumkan, Setiausaha Agong UMNO Anwar Musa berharap parlimen dibubarkan segera agar kerajaan dapat dibentuk melalui pintu depan seperti yang dimahukan Mufakat Nasional pada awalnya. Setelah kerosakan yang ditinggalkan PH diuruskan dan wabak COVID-19 reda, kita harap pintu depan segera dibuka dengan parlimen dibubarkan seperti mana dari awal dimahukan oleh Mufakat Nasional. Kita serah pada rakyat sejauh mana rakyat mahu geng bersama DAP ini, tulisnya di Twitter. Anwar yang mengangkat sumpah sebagai Menteri Wilayah Persekutuan semalam berkata demikian berikutan serangan terhadap PN kerana didakwa membentuk kerajaan melalui pintu belakang. Langkah Sheraton yang bermula pada 23 Februari lalu menyaksikan tumbangnya kerajaan PH apabila Bersatu yang pernah menjadi komponen PH bekerjasama dengan BN PAS, beberapa bekas pemimpin PKR diketuai Azmin Ali. Gabungan itu juga disokong oleh GPS bagi membentuk kerajaan baru. BN dan PAS pada mulanya menyokong Pengerusi Bersatu Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri, namun menarik balik sokongan kerana tidak bersetuju dengan cadangan kerajaan perpaduan yang dicadangkan Perdana Menteri ketujuh itu. BN dan PAS kemudian meminta agar pilihan raya mengejut diadakan bagi memilih kerajaan, namun kemudian menyokong Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Muhyiddin mengangkat sumpah di depan Yang di-Pertuan Agong sebagai Perdana Menteri ke-8 pada 1 Mac dan mengumumkan kabinetnya 2 hari lalu. Werit kerajaan pintu belakang, kata Anwar, PH sepatutnya tidak terus menyalahkan orang lain dan sedar akan kesilapan mereka, bukannya terus berwerit mengecam orang lain menubuhkan kerajaan pintu belakang. Masalah dengan PH, mereka berada dalam sindrom penafian dan blaming others, menyalahkan orang lain secara kekal. Mereka yang berebut jawatan, mereka yang letak jawatan, mereka yang terjun tingkap dari PH, tapi mereka semacam werit kononnya kerajaan pintu belakang. Mereka tidak pernah sedar kesilapan mereka, tulisnya lagi. Sebelum ini, krisis dalaman PH menyaksikan PKR dan Bersatu sering berselisih tentang waktu peralihan kuasa antara Mahathir dan Presiden PKR Anwar Ibrahim. Namun mesyuarat Majlis Presiden PH yang terakhir mencapai persetujuan agar Mahathir diberikan ruang sebagai Perdana Menteri tanpa syarat. Mahathir meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri sehari selepas langkah Sheraton kerana tidak bersetuju dengan keputusan partinya menyertai PN. Dalam perkembangan yang lain, wang masuk ke akaun Najib tak semestinya suatu kesalahan, kata Zulkifli. Hari ke-91, perbicaraan melibatkan bekas Perdana Menteri Najib Razak berkaitan dakwaan penyelewengan RM42 juta dana SRC International Sendirian Berhad memasuki hari ke-91. Perbicaraan melibatkan bekas Perdana Menteri Najib Razak berkaitan dakwaan penyelewengan RM42 juta dana SRC International Sendirian Berhad memasuki hari ke-91. Malaysia kini melaporkan perbicaraan ini secara langsung. Suka untuk dimaklumkan bahawa teks berita ini dibacakan melalui jam keterbelakang atas susunan daripada Malaysia Kini Editor. Jam 11.40 pagi, prosiding diteruskan selepas mahkamah berhenti rehat. Jam 11.02 pagi, bekas Timbalan Pendakwa Raya Zulkifli Ahmad dilepaskan dari kandang saksi selepas Peguam Utama Muhammad Syafi'i Abdullah menyelesaikan pemeriksaan semula terhadap saksi pembelaan itu. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali kemudian membenarkan prosiding berhenti rehat seketika. Wang masuk ke akaun Najib tak semestinya suatu kesalahan, kata saksi. Jam 10.58 pagi, wang yang masuk ke akaun pribadi Najib Razak tidak semestinya bermaksud suatu kesalahan, kata bekas Timbalan Pendakwa Raya DPP Zulkifli Ahmad. Beliau berkata demikian semasa pemeriksaan semula oleh pihak pembelaan yang diketuai Peguam Utama Muhammad Syafi'i Abdullah. Aliran masuk wang tidak semestinya bermakna ia adalah suatu kesalahan, melainkan jika ia telah dibuat dengan pengetahuan dan malafide niat jahat,
atas Min Suria niat untuk melakukan suatu kesalahan, kata Zulkifli. Saksi itu adalah antara anggota pasukan DPP yang membantu Peguam Negara Apandi Ali meneliti kertas siasatan SPRM dalam isu derma RM2.6 bilion dan RM42 juta dana SRC International terhadap Najib. Pada 26 Januari 2016, Apandi membersihkan Najib daripada salah laku dalam kes tersebut. Zulkifli Nafi lindungi keputusan AG tutup kes Najib. Jam 10.13 minit pagi, bekas timbalan pendakwa raya Zulkifli Ahmad menafikan bahawa beliau melindungi keputusan Peguam Negara Apandi Ali untuk menutup kes derma RM2.6 bilion dan RM42 juta dana SRC membabitkan bekas Perdana Menteri Najib Razak. Semasa pemeriksaan balas oleh timbalan pendakwa raya VC Tambaram, saksi pembelaan tersebut kelihatan marah apabila disebutkan perkara itu. Si Tambaram bertanya Zulkifli apakah tindakan Peguam Negara menghantar kembali kertas siasatan kepada SPRM pada Januari 2016 semata-mata sandiwara sebagai sebahagian daripada usaha menutup kes berkenaan. Si Tambaram membuat pemeriksaan dengan menyoal, "Saya mengatakan penjelasan lanjut dari SPRM adalah semata-mata sandiwara kerana keputusan telah pun dibuat untuk tidak mengenakan dakwaan terhadap Najib." Zulkifli menjawab, "Ini adalah semata-mata tohmahan bagi saya. Tidak benar sama sekali." Si Tambaram, "Ini tidak benar." Zulkifli, "Tidak benar." Si Tambaram, "Penjelasan lanjut ditanya SPRM untuk mengetahui jika ada kes terhadap Najib adalah semata-mata untuk menutup kes itu." Zulkifli menjawab, "Tidak benar. Kerana penjelasan lanjut berhubung kertas siasatan adalah sangat penting untuk mengetahui sama ada kes itu boleh dibuktikan atau tidak dalam hal elemen pendakwaan yang dicadangkan." Si Tambaram, "Saya katakan bahawa ini adalah semata-mata untuk menutup kes Najib." Zulkifli menjawab, "Tidak benar sama sekali dan ini adalah tohmahan pada pihak pendakwaan." SPRM saran Nik Faisal Subuh dan kedua yang lain didakwa. Jam 10.02 minit pagi, SPRM mencadangkan Ketua Pegawai Eksekutif SRC International, Nik Faisal Arif Kamil, pengarah syarikat Subuh Muhammad Yassin dan dua pengarah SRC lain didakwa. Bekas timbalan pendakwa raya Zulkifli Ahmad memberi keterangan itu semasa pemeriksaan utama oleh Peguam Muhammad Safi'i Abdullah. Zulkifli berkata ini berhubung dengan kertas siasatan SPRM yang telah diberikan kepada Peguam Negara ketika itu, Apandi Ali, pada bulan Januari 2016. Pada 26 Januari tahun itu, Apandi membersihkan Najib Razak daripada sebarang salah laku, membabitkan isu RM2.6 bilion dan RM42 juta dana SRC International. Zulkifli berkata SPRM mencadangkan 4 individu itu didakwa di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksaan. Beliau bagaimanapun tidak ingat siapa dua lagi pengarah berkenaan. Beliau juga mengatakan tidak tahu mengenai hasil cadangan itu sehingga ke hari ini. Jam 9.55 minit pagi, bekas Perdana Menteri Najib Razak memasuki kandang tertuduh apabila prosiding bermula di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Pihak pendakwaan dijangka memulakan pemeriksaan balas ke atas saksi pembelaan Zulkifli Ahmad yang juga bekas timbalan pendakwa raya dan bekas Ketua Pesuruh Jaya SPRM. Peguam Utama Muhammad Safi Abdullah memberitahu mahkamah bahawa beliau mempunyai dua soalan tambahan untuk ditanya kepada Zulkifli sebelum pihak pendakwaan boleh memeriksa balas saksi. Pihak pendakwaan hari ini dijadual memeriksa balas bekas timbalan pendakwa raya Zulkifli Ahmad berhubung keterangan beliau mengenai keputusan Jabatan Peguam Negara membersihkan bekas Perdana Menteri Najib Razak daripada sebarang salah laku dalam kes membabitkan dana RM42 juta SRC International pada 2016. Pada hari ke-91 perbicaraan terhadap Najib pagi ini, timbalan pendakwa raya VC Tambaram dijangka menyoal saksi pembelaan itu berhubung keputusan Peguam Negara Muhammad Apandi Ali pada 26 Januari 2016 untuk membebaskan Najib daripada salah laku dalam kes SRC. Semalam, Zulkifli memberi keterangan bahawa beliau adalah sebahagian daripada DPP yang membantu Apandi berhubung kertas siasatan SPRM mengenai derma RM2.6 bilion dan RM42 juta dana SRC International yang dimasukkan ke akaun pribadi Najib.
Zulkifli semalam memberi keterangan secara terperinci proses yang terlibat dalam keputusan Apandi menggugurkan siasatan berhubung derma RM 2.6 bilion dan RM 42 juta SRC International terhadap Najib. Saksi berusia 52 tahun itu yang menerajui SPRM dari Ogos 2016 hingga Mei 2018 juga memberitahu mahkamah bahawa adalah tidak wajar bagi Ketua Pesuruhjaya SPRM selepas itu Abu Kasim Muhammad pada 4 Julai 2015 mencadangkan kepada pasukan petugas 1MDB bahawa Najib harus didakwa di mahkamah. Najib berhadapan tuduhan salah guna kuasa, 3 tuduhan pecah amanah dan 3 tuduhan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengan RM42 juta dana SRC International bekas anak syarikat 1MDB yang bermasalah. Pada awal tahun 2012, SRC International menjadi milik penuh Menteri Kewangan diperbadankan MOFINC. Najib yang juga Menteri Kewangan pada masa itu merupakan penasihat emeritus untuk SRC International dan pengerusi lembaga penasihat kepada 1MDB. Sementara itu, tak mahu campur tangan politik, buka kementerian sendiri. Ahli Parlimen Kinabatangan Bung Mukhtar Radin memberi peringatan terhadap Menteri Kewangan Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz. Belum sampai 24 jam selepas Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz diangkat sebagai Menteri Kewangan baru, Ahli Parlimen Kinabatangan Bung Mukhtar Radin memberi peringatan terhadap bekas CEO kumpulan CIMB itu. Bung merujuk dengan kenyataan Tengku Zafrul yang berharap isu politik tidak mengganggu tugasnya di kementerian itu nanti. Menteri Kewangan baru dilantik dalam ucap tamanya menyatakan no politic interference in his ministry. Tiada campur tangan politik dalam kementeriannya. Dia tak sedar pelantikannya atas move gerakan politik. Kalau inilah pendiriannya, lebih baik dia buka kementeriannya sendiri, kata Bung Mukhtar dalam satu kiriman Twitter. Belum sampai 24 jam selepas Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz diangkat sebagai Menteri Kewangan baru, Ahli Parlimen Kinabatangan Bung Mukhtar Radin memberi peringatan terhadap bekas CEO kumpulan CIMB itu. Bung merujuk dengan kenyataan Tengku Zafrul yang berharap isu politik tidak mengganggu tugasnya di kementerian itu nanti. Kenyataan itu mendapat pelbagai reaksi dari pengguna media sosial. Salah seorang pengguna media sosial mencadangkan agar Bung menarik balik kritikannya. Namun pengurusi UMNO Sabah itu membalas dengan no retreat, no sorry, pantang undur, pantang minta maaf. Dalam kiriman berasingan, Bung menjelaskan bahawa kritikan seperti itu adalah perkara biasa. Perkara normal dalam kehidupan saya, walaupun dalam BN dulu, saya sentiasa menyuarakan perkara yang tidak betul untuk diperbetulkan. Dia orang baru dan perlu diberi peringatan, katanya. Selepas mengangkat sumpah, Tengku Zafrul menyatakan harapannya itu dan berkata apa yang perlu difokuskan adalah cabaran ekonomi yang sedang dihadapi negara. Saya harap begitu. Saya rasa apa yang kita perlukan sekarang adalah untuk fokus mengenai cabaran dengan cabaran yang mendatang. Dan saya pasti kamu semua tahu apa cabaran-cabarannya dari segi ekonomi, katanya. Tengku Zafrul berkata demikian apabila diminta mengulas sama ada beliau mampu mengasingkan politik daripada kementeriannya nanti dan sama ada beliau bebas untuk melakukan tugasnya. Dalam perkembangan yang lain, Dr. Mahathir kembali bersama PH untuk selamatkan negara. Pemimpin kanan amanah berkunjung ke pejabat bekas Perdana Menteri dan mengadakan perbincangan hati ke hati siang tadi. Amanah membayangkan Dr. Mahathir Mohamad akan sekali lagi mengapalai gerakan menghadapi kerajaan dalam usaha pembangkang mencabar kuasa Perikatan Nasional. Naib Presidennya Mahfuz Omar berkata, Mahathir sudah bersetuju untuk kembali bersama Pakatan Harapan PH selepas pemimpin utama parti itu mengadakan pertemuan dengan mantan Perdana Menteri terbabit. Turut hadir dalam pertemuan di Yayasan Kepimpinan Perdana di Putrajaya itu, Setiausaha Agung Bersatu Marzuki Yahya. Kata Mahfuz, pertemuan tersebut berlangsung selama kira-kira 1 jam. Kami berbincang dari hati ke hati. Akhirnya capai kata sepakat untuk semua kembali bersama antara PH dan kumpulan Tun M, katanya melalui hantaran di Facebook sebentar tadi. Ahli Parlimen Pokok Sena itu turut memuat naik beberapa keping gambar antara lain menunjukkan Presiden Amanah Muhammad Sabo, Timbalan Salehuddin I. Ayub dan 2 naib Presiden Dr. Mujahid Yusof serta Husam Musa. Untuk rekod,
Bersatu kini menghadapi krisis dalaman selepas Mahathir mendakwa bahawa Presiden Parti itu Muhyiddin Yassin mengkhianati beliau dengan bekerjasama menubuhkan kerajaan baru bersama UMNO, PAS dan gabungan Parti Sarawak GPS. Bersatu sekali lagi, Mahathir turut berkata bahawa beliau selaku ahli Parlimen Langkawi bersama 4 ahli Parlimen lain dari Bersatu tidak menyokong Muhyiddin selaku Perdana Menteri. Kumpulan Terbabit juga mendakwa Muhyiddin tidak berkata benar semasa mempersembahkan ikrar sokongan untuk mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong supaya beliau dilantik sebagai Perdana Menteri. Ketika Mahathir menegaskan beliau masih berjawatan pengerusi Bersatu, Muhyiddin pula mendakwa sebaliknya. Asalnya Mahathir dilihat bertindak secara berasingan daripada PH yang dianggotai Amanah, PKR dan DAP. Malam tadi PH mengadakan perhimpunan membabitkan semua pemimpin parti komponen itu dan Mahathir tidak menghadirinya. Kata Mahfuz, mereka bersetuju untuk kembali bekerjasama bagi menghadapi UMNO dan Perikatan Nasional PN. Sekali lagi, menyelamatkan Malaysia daripada penguasaan parti kleptokrat. UMNO BN yang menguasai kerajaan gabungan pengkhianat dan kleptokrat katanya. Sementara itu, Salahuddin turut memuat naik hantaran mengenai pertemuan tersebut. Perbincangan hati ke hati. Alhamdulillah, kata sepakat dicapai untuk semua pihak bersatu sekali lagi untuk selamatkan Malaysia daripada penguasaan parti kleptokrat. UMNO BN tulisnya di Facebook. Dalam perkembangan berita yang lain, AMK Perlis harap Rafizi Iza kembali aktif. AMK Perlis menyifatkan Rafizi sebagai arkitek PH yang menyumbang kejayaan gabungan itu mengalahkan BN. Majlis Pimpinan Pemuda PKR AMK Perlis memohon supaya Naib Presiden Rafizi Ramli dan Nurul Izzah Anwar kembali bersama pimpinan parti bagi berdepan pilihan raya umum akan datang. AMK Perlis menyifatkan Rafizi sebagai arkitek PH yang menyumbang kejayaan gabungan itu mengalahkan BN. Rafizi adalah arkitek PH yang telah menyumbang kepada kejayaan PH melawan kerajaan kleptokrat, BN dan turut menawan Putrajaya. Kami amat menyambut baik kepimpinan dan kebijaksanaan Rafizi bersama Nurul Izzah untuk kembali bersama-sama dengan parti pimpinan dan mengetuai pilihan raya umum yang akan datang, kata kenyataan itu. Pada Disember 2018, Nurul Izzah meletakkan jawatannya sebagai Naib Presiden dan pengerusi PKR Pulau Pinang. Pada Mac 2019, beliau juga melepaskan jawatannya dalam jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC. Kini beliau hanya memegang jawatan sebagai Ahli Parlimen Permatang Pau. Rafizi pula merupakan bekas Ahli Parlimen Pandan sebelum ini memberitahu bahawa beliau tidak berniat kembali aktif dalam politik selepas dibebaskan daripada hukuman penjara 30 bulan atas kesalahan mendedahkan data bank berkaitan National Feedlot Corporation NFC. Beliau sebaliknya dalam satu ciapan Twitter berkata sedang memberi tumpuan kepada pembelajaran berkaitan teknologi. Sementara itu, kenyataan media AMK Perlis itu juga mencadangkan supaya pemutihan dalam parti dilakukan dalam kalangan ahli pimpinan bagi mengelakkan pengkhianatan berlaku lagi. Ia sebagai merujuk langkah Sheraton yang digerakkan kumpulan bekas timbalan presiden parti itu, Muhammad Azmin Ali. Susulan daripada pengkhianatan ini, kami mengalu-alukan tindakan pembersihan dan pemutihan dalam parti untuk memastikan parti ini bertambah kuat pada masa akan datang. Kami telah pun mengenal pasti nama-nama anggota parti yang bersekongkol dengan kumpulan pengkhianat dan tidak lagi selari dengan prinsip perjuangan parti untuk dihantar kepada lembaga disiplin, kata kenyataan media Pemuda PKR Perlis. Langkah Sheraton yang menggemparkan negara akhir bulan lalu menyaksikan tumbangnya kerajaan PH. Gerakan itu dimulakan oleh Azmin dengan alasan untuk menghalang Presiden PKR Anwar Ibrahim menggesa Dr. Mahathir Mohamad menyerahkan jawatan Perdana Menteri. Selepas lebih seminggu kemelut itu, Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin diangkat sebagai Perdana Menteri ke-8 dengan sokongan UMNO, PAS dan kumpulan Azmin selain gabungan Parti Sarawak. Dalam kenyataan sama, AMK PKR Perlis turut mencabar mana-mana pimpinan dan anggota parti yang masih bersekongkol dengan kumpulan pengkhianat tetapi masih kekal dalam parti menyatakan pendirian kita mereka. Kita beralih ke perkembangan berita yang terakhir. Anwar, bukan Dr. Mahathir ketuai PH jika pilihan raya diadakan, kata Aziza. Beliau berkata PH kini bersedia dengan sebarang kemungkinan termasuk pilihan raya mengejut.
Anwar Ibrahim dan bukannya Dr. Mahathir Mohamad yang akan mengetuai PH dalam pilihan raya akan datang, kata Dr. Wan Azizawan Ismail dalam wawancara bersama Bloomberg. Bagaimanapun, bekas timbalan Perdana Menteri itu berkata, perkara itu perlu dibincangkan bersama parti komponen PH terlebih dahulu. Kita akan adakan mesyuarat. Tetapi saya fikir, kemungkinan besar Anwar yang akan dicalonkan, kata Wan Aziza seperti dipetik. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan siapakah yang akan mengetuai PH, sama ada Anwar atau Mahathir, jika dan apabila pilihan raya diadakan. Antara kritikan utama pemimpin PH selepas Muhyiddin menjadi Perdana Menteri baru adalah jumlah sebenar anggota parlimen yang menyokongnya. Pilihan raya mengejut mungkin boleh dilakukan jika Muhyiddin tidak mendapat sokongan yang cukup, jika ada usul undi tidak percaya terhadapnya di parlimen yang dijadual mula bersidang 18 Mei ini. Mengambil kira perkembangan semasa, Wan Aziza yang juga pengurusi Majlis Penasihat PKR berkata PH bersedia dengan sebarang kemungkinan termasuk pilihan raya mengejut. Kita tunggu dan lihat perkembangan kerana semua kelihatan tak menentu. Begitu rapuh, katanya sambil menambah beliau tidak menyimpan harapan tinggi terhadap Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Isu peralihan kuasa antara Mahathir dan Anwar menjadi isu politik utama sepanjang kira-kira 22 bulan pentadbiran PH yang akhirnya membawa kepada kejatuhannya. Mahathir membayangkan beliau akan meletakkan jawatan selepas sidang APEC pada November ini, manakala penyokong Anwar menggesa ia dilaksanakan pada Mei. Bagaimanapun, terdapat beberapa pihak dalam gabungan itu, termasuk timbalan Presiden PKR Azmin Ali, yang menggesa Mahathir memegang jawatan itu sehingga tamat penggal. Azmin dan sejumlah anggota Parlimen PKR yang menyokongnya serta bersatu akhirnya keluar PH dan menyokong Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Dalam wawancara yang disiarkan hari ini, Wan Aziza turut ditanya sama ada beliau terbuka untuk menerima kembali mereka yang keluar daripada PH. Wan Aziza menjawab, dalam sebarang keadaan, pengkhianatan sukar diterima. Pengkhianatan tetap pengkhianatan. Semua sumber berita dipetik dari Malaysia Kini Online.